Cik Dia Bonni Dengi Datuk Haji Bisbun. Cik Luk Chong Chief. Encik Rizwan bin Rahmat. Encik Bisbun Syawal bin Datuk Haji Bisbun. Ini dikatakan kembar kepada dia. Kembar kepada Ramadhan. Encik Nur Nikman bin Husin. Encik Zulfari bin Abdullah. Tuan Haji Abdul Rahman bin Datuk Haji Siddiq. Tuan Haji Muhammad Jalani bin Datuk Haji Siddiq. Dan Datuk Haji Bisbun bin Datuk Haji Siddiq. Majlis mengucapkan ucapan terima kasih. Baiklah, sekarang silakan yang bahagia Datuk Haji Bisbun untuk menyampaikan siji-siji penyertaan kepada peserta-peserta. Dipersilakan Nur Afina Fitriah binti Hasmuni. Cepat ya, kalau tak boleh. Nur Amira Syamimi binti Norizat. Anis Adibah binti Zulkarnain. Nur Akifah binti Rozali. Rifa Istina binti Masril. Nurul Hanani binti Hasrul Rizal. Shifa Natasha binti Humadillah. Mas Azrin binti Azizan. Nur Hanam binti Alwi. Nur Anisha binti Abdul Wahab.